mesyuarat majlis ini telah bincang panjang lebar berkenaan dengan situasi politik dalam negara. Kita mengadakan mesyuarat dalam keadaan tenang, tidak ada perpecahan di kalangan kita, tidak ada violence, cuma rundingan seperti sebuah coalition yang boleh kerjasama. Ramai yang berpendapat bahawa coalition ini lemah. Dia tak lemah, kita semua kuat. Dalam kabinet pun kita boleh bekerjasama. Dalam mesyuarat Pakatan Harapan pun kita boleh bincang without too much emotion dan tak adalah perkataan kasar-kasar, tak ada menang-menang. So I think this coalition is functioning. Many say it is very weak, but it is not weak. We are of the same views on most of the issues that we have discussed. Kita juga telah bincang berkenaan dengan hubungan kita dengan Sabah dan Sarawak, which akan kita formalize dalam rundingan yang akan diadakan dengan kepimpinan di Sabah dan Sarawak. Selain daripada itu, kita telah tentukan siapa yang akan bertanding dalam pilihan raya kecil Cameron Highlands. Kandidat kita ialah Manogaran, iaitu kandidat yang lama. Yang akan bertanding ialah kandidat yang bertanding di situ dalam pilihan raya yang ke-14. Kalau diperkenalkan tu, kita sekarang lah. Kita akan menang dalam pilihan raya kecil ni. Ini biasa. Tapi insyaAllah kita akan menang. Kita tak tahu siapa yang nak bersaing dengan kita. Dengar cerita macam-macam. Walau siapa pun yang akan bertanding, kita percaya kita dapat mengatasi masalah. Selain daripada itu, berapa? Okay, that's all finish. Akbar, ialah saya ni selalu bila diminta oleh Akbar untuk ada interview, saya tak pernah tolak. Tapi kadang-kadang saya dapati laporan itu tak seperti apa yang saya kata berkenaan dengan isu sertifikat UEC. Saya tak kata saya tolak, saya cuma kata ada sensitiviti di kalangan orang Melayu dalam perkara ini, dan kita ambil kira semua sensitiviti, termasuk sensitiviti orang Cina, orang India, orang asli dan juga suku-suku kaum di Malaysia. Kita sensitif. Kalau kita tak sensitif, maka kita tidak akan menang dalam mendapat sokongan daripada rakyat. Saya ingin peringat kita semua bahawa kita mesti ambil kira pandangan semua kaum, bukan satu kaum saja. Kalau saya kata orang Melayu sensitif berkenaan dengan ini, tidak bermakna bahawa ini bermakna orang lain tak sensitif dan saya tidak sensitif terhadap orang lain.
Saya harap press akan buat laporan yang dengan benda yang benar, walaupun kita punya percubaan untuk hapuskan undang-undang fake news telah gagal kerana dianya tidak dapat sokongan daripada senators parti lawan. Will there be a conference of rulers meeting today? I don't know. But we would like your response to rumors that the current Agong will abdicate. Is that true? I heard, like you, I heard rumors. So has the Agong been sent to work? I didn't receive any letters or any official indication about anything. Mm-hmm. So I'm not going to talk about rumors. Meaning the current Agong, he is back at work, back at his role? As far as I know. Tu nak komen sikit tentang kenyataan PNJ yang mahu kerajaan sekarang tidak politikkan isu negara, dan juga secara pribadi, bagaimana Tuan tafsirkan penerimaan kerajaan apa Kesultanan Johor terhadap pemerintahan Tuan pada waktu ini? Yang mana? PMJ ada komen yang kerajaan sekarang tidak politik. Dia tak faham tentang federation. Mengali bahasa tu dia belum dilahir, jadi dia tak tahulah. Tapi saya dilahir masa tu. Kita buat federation bermakna federation menguasai seluruh negara. Dan tu kata ini tak boleh, itu tak boleh, tak ada. Kita ada list apa yang dikuasai oleh federation, ada yang dikuasai oleh state, tetapi tak ada disebut bahawa federation tak boleh keluar kenyataan. Kalau dibuat kenyataan, state buat kenyataan, maka kita tak boleh komen. Tak ada dalam federation. Tun, bagaimana Tun tafsirkan penerimaan Kesultanan Johor terhadap takbiran Tun sekarang? Sebab ada Tun? Dia tak ada jawatan apa-apa. Tun, jikalau Agong tidak jalankan tugas, Majlis Raja-Raja berkuasa tak untuk lantik pemangku sehingga sama ada penggal Agong? Lepas sama penggal, ikut giliran balik pun? Itu tu pulang kepada Raja-Raja. Dalam meeting ini ada bincang tentang kenyataan naik presiden bersatu lah, Abdul Rashid Abdul Rahman yang cakap ambil kontrak lah itu. Ada bincang tak? Itu bukan dasar parti kita, itu dia punya pendapat. But Tun, has any decisions been made as to his role as the election reform committee chief? Macam mana? Will there be any decisions made about his role as election reform committee chief? Any changes to that? Dalam perbincangan ada tak Tun dengan Cameron untuk bincangkan bagaimana nak kurangkan politik tentang peralihan kuasa atau Cameron mungkin boleh tetapkan tarikh untuk mengurang keresahan rakyat di bawah? Tak bincang pun. Selesai. Tak ada isu. Sudah selesai. Kita dah selesai, dah tak ada masalah. Ya, statement akan dibuat kemudian. Tuan, political funding dah selesai ke? Tak bincang. Kita tak bincang. Tuan, pelantikan Presiden UAE dah selesai. Itu kabinet telah putus supaya diadakan rundingan dengan Singapura. According to a Financial Times report, the Sri Anwar spoke of a conspiracy movement within Pakatan to stop him from succeeding. Was this discussed at the meeting? I never said that. Fake news again. No fake news will be entertained. Okay, thank you. Just to clarify, so you're saying the report is not true, saying that there are quarters within Harapan trying to sabotage the transition of power? No. In the Financial Times,
No, I did not say that. What I said was, we can't deny that there are some elements who may not agree. It's a democratic process. What is important is that Pakatan Harapan agreed, and I and Tun Mahathir has agreed. Okay, thank you. Thank you. I'm sorry. Okay, sebelah kiri. Good, one is good, go in front. Smart photograph, go in front, they can't see you. Okay, one more time. Okay, thank you. Okay, so, huh? Happy.